Jenis ni sangat digemari di Thailand. Ni adalah mesin rumput Honda GX35. Berbeza daripada mesin rumput galas yang biasa, ni kita panggil mesin rumput straight shaft. Mesin rumput ni terasa sangat selesa digunakan. Tak seperti mesin rumput berkantung yang memberi tekanan pada badan. Untuk menggunakannya, hanya perlu menggerakkan padan sepiti. Dan dia juga terasa lebih ringan. Honda ni salah satu kelebihan ialah ia tak perlu campur minyak tungki. Okey, terima kasih.